Assalamualaikum. Hari ini kita nak belajar JOM kreatif membuat bunga kayu. Okey, kawan-kawan perlu sediakan batang aiskrim, gam. Okey, jom kita cuba buat. Okey, kawan-kawan perlu sediakan 4 batang kayu. Okey, cikgu ambil 3 warna merah dan 1 warna biru. Okey, mula-mula kawan-kawan ambil batang yang warna biru. Okey, kemudian kawan-kawan letak gam di batang warna biru ni. Kawan-kawan letak kat atas gam. Okey, kemudian kawan-kawan ambilkan batang aiskrim warna merah, kawan-kawan tampalkan di tengah-tengah tengah aiskrim batang warna merah. Okey, kemudian kawan-kawan ambil lagi gam, tampal di tengah-tengah aiskrim warna merah dan kawan-kawan tampal di tengah-tengah batang aiskrim warna merah. Okey, lepas tu kawan-kawan letak lagi gam di tengah batang aiskrim warna merah. Kemudian kawan-kawan tampalkan. Okey, dah siap. Okey, terima kasih kawan-kawan. Boleh cuba buat di rumah. Assalamualaikum.